Untuk kesalahan utama pada malam ni, kita dapati masih lagi tumpu kepada tiada lesen memandu lah. Ya. Kebanyakan pemandu yang ditahan tak ada lesen memandu. Selain daripada itu, kesalahan yang biasa dibuat oleh mereka ni tidak mempunyai cukai jalan, ya, dan juga insurans tamat tempoh. Dan lain-lain kesalahan adalah kesalahan teknikal. Ya. Secara keseluruhannya, bagi operasi motosikal yang kita telah buat sebanyak 4 siri ini yang bermula pada 1, 2, 7 dan 8 dan 9 pada hingga malam ini sebanyak 4 siri, jumlah motosikal yang telah kita periksa sebanyak 4,219 buah yang melibatkan sebanyak 706 kesalahan di atas pelbagai kesalahan. Dan seperti tadi, kesalahan yang utama dilakukan tidak mempunyai lesen memandu sebanyak 466 kesalahan tiada lesen memandu. Selain daripada itu, kesalahan tiada cukai jalan, tamat tempoh dan juga tiada insurans sebanyak 122 kes dan kesalahan teknikal sebanyak 118 kes. Ya. Daripada 4 siri operasi ini, kita telah menyita sebanyak 41 buah kenderaan motosikal.